Ayo sih nandat koi. Ino. Si tau kena Amer ini. Ane medai ji. Opo Eri. Pun. Opo Eri ro. Thank you.
siang. Gak kayak tua situ orang kayak tahu kayak tahun satu ya. Ese. Oh.
Lantan kau aku kaya itu nanti. Tapi kau buat perlahan. Ina, ina. Yang kau kena silau situ. Di saat pindah saat dan lewat jalan. Jalan itu nanti. Bojone minum orang nama kena senang mulu nak kawan. Nó ăn ở đây cô cần nó. À đây, mới mới đưa lại con chú béo. Bơi mù. Kau bet kenin kau lah kerja apa eh? Thank you.
nah jak. Nah. Ah. Woah. Aku ulang je lah puih. Majad. Tak boleh lah. Gak lah. Lepas dah bunga. Teruskan.